Soalan sangat baik. Cara seorang muslimah nak mengenali bakal suami dia. Adik-adik yang akak muliakan, siapa kata tak couple maka tak kenal? Kami dulu tak couple, tapi sebelum nikah kami kenal. Kenal yang bagaimana? Dengan sekeping biodata Dr. Farhan Hadi, akak dapat tahu dia ni anak siapa, asal mana, kos apa, universiti apa, minat apa, suka makan apa, visi misi hidup dia, semua ada kat dalam biodata tu. Dalam masa 1 minit saja akak dapat kenal dia. Jadi betul rupanya kata Al-Imam Hasan Al-Banna, kalau kamu berkapal, berkawan-kawan 20 tahun sekalipun, kamu tak akan kenal dia. Yang kamu kenal adalah lakonannya. Sebab tu buang masa je, baik kahwin terus. Senang kenal yang sebenar-benarnya. Adik-adik yang akak muliakan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kata pepatah Arab, kullu khatib kadhib. Setiap yang bertunang ataupun yang ada perasaan sebelum nikah ini sedang berdusta, sedang tak menjadi dirinya yang sebenar. Jadi buang masa je kalau kita kata nak kenal dulu sebelum nikah. Kita hanya akan mengenal seorang pacar, bukan seorang suami. Dan kalau kita berpacaran, berkapal sebelum nikah ini, syaitan akan jadikan itu satu modal penting untuk rosakkan alam rumah tangga kita nanti. Sebab apa? Okey, bila kita dah ada kekasih yang lama kan, lepas tu bila nikah, mungkin dengan dia yang kita dapat adalah azab curiga. Bila nampak dia duduk belakang almari sorang-sorang, duduk SMS, mesti dia ni dulu pun sebelum nikah dia berani SMS aku, mesti lepas dah nikah dia berani SMS anak danga orang lain pula. Asap curiga, cemburu. Yang kedua, kalau adik nikah dengan orang yang bukan adik berkasih dulu, nikah dengan orang lain, adik jadi membanding-bandingkan. Kasih aku dulu romantik je, caring je, ambil berat. Suami aku ni buat dek je. Aku buat gubahan bunga cantik, dia tak puji pun. Jadi membanding-bandingkan. Sedangkan tak adil kita membandingkan seorang suami dengan seorang kekasih. Sebab masa berkasih yang kita cari cumalah keindahan-keindahan. Kita cari hanyalah keseronokan. Masa berkahwin, kita kenal dia kelemahan dan kebaikan dia. Kita cuba bantu untuk tingkatkan potensi dia sepatutnya. Tapi bila ada kenangan lampau, biasanya susah untuk kita melupakan. Sebab kita bukan komputer yang ada butang delete, terus boleh delete kenangan lampau. Kita adalah manusia. Manusia yang takkan mampu melupakan, tapi boleh berusaha untuk melupakan. Sebab tu indahnya kalau kita ada satu kenangan cinta yang terpelihara. Masa ni lah, kalau terpelihara, bila nikah dia akan ada nikmat percaya, nikmat rasa pasangan kita setia. Sebab dulu dia setia dengan Allah, dia setia jaga cinta dia, dia tak couple dengan siapa-siapa. Abang seorang je kan bang? Abang setia. Adik-adik yang akak muliakan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya berkata siapa ni? Sayyidina Umar Al-Khattab, dia ada standard dia sendiri untuk mengenali seseorang. Dalam satu peristiwa ketika Sayyidina Umar Al-Khattab nak minta kesaksian daripada seseorang, dia tanya orang tu, dia kata, betul ke kamu kenal orang tu? Si sahabat ni kata, ya betul saya kenal. Kamu pernah berjiran sekali dengan dia? Sahabat ni kata, tak pernah. Kamu pernah tengok dia berurusan dinar dirham, maksudnya muamalat, pertukaran duit dia? Tak pernah. Kamu pernah musafir sekali dengan dia? Tak pernah. Habis tu macam mana kamu kata kamu kenal dia? Saya tengok dia duduk dalam masjid, khusyuk je dengan Allah. Solat khusyuk, doa khusyuk. Itu je yang kamu kata kamu kenal dia? Kamu tak kenal dia. Sayyidina Umar tolak kesaksian dia. Tengok, dia ada piawaian dia. Sebab tu dalam Islam ada konsep merisik. Merisik, kenal dulu Tapi merisik ini bukan couple-couple, itu berpelesit, bukan merisik Merisik ini
Sama ada adik minta wali adik, abang ke, ayah ke, datuk ke, ataupun minta tanyakan kawan-kawan yang berjiran dengan dia ke, tanya tentang dia, maka dia tak ada peluang menipu. Dan kalau zaman canggih sekarang ni, adik boleh selongkar Facebook dia. Tengok cara bercakap dia, cara dia layan perempuan lain, ya. Dan cara dia nak kenal dia juga. Sebab kita nahnu nahkum bizzawahir wallahu yatawalla bissarair. Kita hanya mampu berhukum apa yang luaran, Allah lebih tahu maksud dalaman seseorang. Maka benda-benda luaran yang boleh kita nilai sebagai kayu ukur, yang paling penting sekali ialah cara dia tawarkan cinta kepada adik. Kalau cara dia itu tak meletakkan Allah nombor satu, tak takut pada Allah, dia sedang persembahkan cinta yang rapuh, yang sementara untuk adik. Dan cinta tu takkan bawa bahagia. Kata Al-Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyah, cinta itu boleh lenyap bersama lenyapnya sebab. Kalau ditawarkan cinta kepada adik, dia duk puji kecantikan wajah adik, jangan terkejut nanti dia jadi seorang suami yang bermata keranjang, duk tengok perempuan lain pula, ya. Yang lelaki pun begitu. Kalau perempuan tawarkan cinta sebab terpesona dengan duit adik, nanti bakal doktor banyak duit agaknya, ya. Lepas tu, jangan terkejut nanti dia menjadi seorang isteri yang kaki kikis, ya, materialistik. Bila suami dipecat kerja ke apa ke, dia tak mampu nak hadapi susah senang bersama. Dia rasa nak lari. Sebab tu bahaya kita ambil sebab-sebab yang sementara. Sebab yang sementara ini boleh lenyap. Tapi kalau kita ambil sebab cinta itu kerana agama dan akhlak dia, kerana Allah, Allah takkan lenyap. Cinta itu pun takkan lenyap. Keruntuhan rumah tangga, keretakan rumah tangga, adik boleh elakkan dari sekarang sebenarnya. Sebab masalah ni, dek, ada masalah yang kita undang, ada masalah yang tak diundang, ya. Yang kita undang ni ialah bila kita sekarang tak setia, bila kita sekarang tak ambil Allah nombor satu, bila kita sekarang sanggup dekati jalan-jalan zina, dah nikah nanti, pasangan kita duk FB dengan suami orang, pasangan kita duk FB dengan isteri orang, jangan terkejut. Sebab dulu pun kita undang benda yang sama. Adik-adik yang akak muliakan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, merisik ini dalam Islam, Masya Allah, cukup cantik. Tak ada yang peraturan Islam ni nak mengongkong kita. Islam nak kita bahagia, melangkah ke alam rumah tangga dalam keadaan yang paling bahagia. Nikmatilah. Wallahu a'lam.